petikan dari rakaman Piring Hitam dan juga petikan dari filem Melayu Klasik menerusi ruangan Nostalgia di Klasik untuk hari Rabu hari ini 27 Mac 2024 bersama 16 Ramadan 1445 Hijriah. Dian di sini akan terus membimbingkan saudara dan selepas ini pastinya lagu Nostalgia akan terus membimbingkan saudara. Antaranya adalah lagu Nostalgia daripada Insane, lagu Nostalgia yang pernah melandari filem Melayu Klasik Singapura di Langgar Todak tahun 1962. Lagu berjudul Anak Ayam juga ada lagu daripada Empangri, lagu Nostalgia rakaman tahun 1963. Tahun 1963, lagu Nostalgia ini dirakamkan menerusi Piring Hitam, lagu berjudul Oh Mari Mari, nyanyian Dato' Ahmad Daud. Dan untuk makluman saudara, lagu Oh Mari Mari ini merupakan lagu saduran, manakala liriknya pula ditulis oleh Sa'diah. Di seketika saudara terus dengarkan menerusi ruangan Nostalgia di Klasik.
Adalah pasangan kekasih yang saling
sejak kecil lagi. Dan pada ketika itu berlaku rampasan kuasa di mana Dinda kepada Sultan Syamsuddin, iaitu lakonan H. Syamsuddin, iaitu Raja Kamaruddin, lakonan Haji Mahadi, dan pengikutnya merampas tahta. Dan beliau telah pun dipenjarakan seumur hidup, manakala Putra Ali telah pun berjaya melarikan diri dari dibunuh oleh bapa saudaranya pada ketika itu menerusi filem inilah. Jadi itu sedikit sebanyak kita menggamit kenangan kembali mengenai dengan filem Melayu klasik Putra Bertopeng ini. Jadi ayuh seketika kita menggamit kenangan dengan lagu yang pernah melatari filem ini, iaitu lagu berjudul Seri Dewi Malam dan Nya Norma Diah menerusi ruangan nostalgia.